السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام شهرة. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الخائل. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأصلي وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Uh, Saudara Datuk Seri Amir Hamzah Menteri Keuangan kedua uh, Saudari Tim Wien, Timbalan Menteri Saudara Johan, KSP, KPPA dan, uh, tentunya Saudara Datuk Datuk Tarik, Abu Tarik dan seluruh keluarga hasil yang hadir Terima kasih atas kesempatan hadir, uh, peluang dan yang diberikan oleh Saudara Abu Tariq dan keluarga hasil memberikan kesempatan kepada saya dan rakan-rakan mendengar uh, kejayaan yang tentunya menyenangkan ya. Yeah. dan dan uh, menambah keyakinan kita saya so, percaya ya, yeah. kita bersyukur Allah SWT dan kita yakin bila kita perbaiki tata kelola kita perkenalkan instrumen baru seperti invoice kita pertahankan semangat dan disiplin hasil akan melonjak tinggi kita tahu negara berkembang sistem itu mantap tetapi masih ada ruang kelemahan dan kebocoran dan saya bangga kerana prestasi hasil menunjukkan ada semangat, ada dorongan ada keupayaan dan pimpinan untuk menyempurnakan tanggungjawab dan oleh itu kita catat satu kejayaan melonjak pendapatan dan hasil negara. Yang kita lihat umpamanya peningkatan sebanyak 1.46 bilion ringgit ketimbang tempoh sama 2023 184.805 bilion ringgit. Jadi saudara apa makna ini semua? Yang berikut yang pertama kita tidak beri um, ruang kepada mana-mana pihak terutama peringkat atasan golongan mahakaya untuk terlepas daripada memenuhi tanggungjawab mereka sebagai rakyat dan warga negara dan selalunya kalau kita lihat kebocoran itu dia tidak peringkat kecil sebab itu tahun lalu saya masih ingat eh, karena saya menyingkap pengalaman 90-an semasa menteri ko jadi menteri kewangan dalam kunjungan saya pertama kepada jabatan hasil dalam negeri pada ketika itu dan saya berikan dorongan kepada mereka untuk bertindak dan kita akan memberi dukungan dan baru-baru ini sejak tahun lalu umpamanya tentunya saya uh, ucap ya setinggi penghargaan kepada keluarga Hasil kerana inilah mungkin julung-julung kali di mana tokoh-tokoh korporat utama tanpa kecuali semuanya diminta memenuhi tanggungjawab mereka membayar hasil dan saya selaku Perdana Menteri dan Menteri memberikan sokongan kuat sehingga tidak ada yang berani merayu kepada saya. Jadi ini menunjukkan integriti yang ada pada lembaga hasil dalam negeri negara kita. Jangan diremehkan kerana selalunya penguat kuasa termasuk pengurusan tentu tidak akan ada keberanian Sekiranya mereka tahu tanggungjawab disempurnakan itu tidak mendapat dukungan oleh pimpinan, kalau umpamanya pergi kepada Tun dan tan Sri dan yang golongan mahkamah kaya mereka akan terus menghubungi golongan atasan dan orang yang menyempurnakan tanggungjawab itu mendapat tekanan dan sudah berharus tanya datuk datuk, datuk tarik. Saya tidak pernah guna kuasa untuk menyatakan ke beliau, memberitahu kepada beliau untuk kurang memberi tekanan ataupun memenuhi tanggungjawab dan memilih bulu dalam melaksanakan tugas. Jadi saya tegaskan semula betapa syukur kita kepada Allah SWT dan bertuah kerana negara ini dapat mempertahankan integriti dalam satu lembaga utama negara kita iaitu hasil atau lembaga hasil dalam negeri. Terima kasih saudara. Dalam pengantar ucapan tadi saya menyingkap ayat Quran mengenai Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Yaitu unzila fihi al-Quran, bulan mula turunnya Al-Quran. Turunnya Al-Quran itu untuk apa? Hudan Linas Petunjuk kepada manusia Bagaimana petunjuknya? Wa bayinatim minal huda wal furqan Kerana Memberikan mereka Hidayah Dan memberikan mereka Kekuatan Fikiran dan nilai untuk menentukan di antara yang baik dan yang tidak baik, yang buruk. Ma'ruf dan mungkar Dan di antara kema'rufan yang kita lihat dalam budaya Ramadhan ini Budaya Ramadhan itu penting Kerana tidak diberi pengecualian Macam kutip hasil juga lah Dia boleh tangguh Ada masalah, -masalah sikit Uzur dan sebagainya Tapi tidak ada pengecualian Kamu seorang alim Kamu imam atau makmum seorang menteri atau petani pekerja tanpa kecuali masuk ke madrasah Ramadan 30 hari satu tahun semua kembali ke sekolah sama ada dia lulus cemerlang atau tidak itu dia boleh tentukan dan Allah akan menjadi saksi tentukan ya kerana kadang-kadang dia bangga saya sudah menunaikan puasa Ramadhan selama 30 tahun penuh tanpa kecuali. Oh, Alhamdulillah. Tapi saya macam itu juga. Saya kaum macam itu juga. Jadi sebab itu dalam amalan Ramadhan ini soal nilai, soal integriti itu penting. Siapa boleh tahu sama ada orang itu puasa itu tidak. Hanya dia dan Allah SWT. Allah. Sebab itu latihan disiplin dan integriti itu sangat diberi uh, penekanan. Bukan saja sekadar makan dan minum, tapi integriti seorang sama ada petugas, penjawat awam atau yang memikul amanah dalam pelbagai bidang. Apalagi dalam puasa, sudah makan, sudah minum. Uh, kalau zaman saya muda tu ada yang letak kuih dalam laci. Hmm atau rokok dan ditandas ya kadang-kadang ya, kita tapi umumnya di antara dia ada Allah Subhanahu taala apa dia maksud ya, test of your discipline honesty and integrity ini bermakna nilai dalam kehidupan kita sebab itu bila saya tekankan soal ini kepada rakan-rakan ya, keluarga hasil ia ya, ada kaitan dengan apa yang kita lakukan semalam kepada majlis iftar dengan kementerian luar negeri dan duta-duta besar saya tekankan juga tentang keperluan kita memaknai ibadah itu memaknai maknanya penghayatan daripada amalan itu Kegagalan umat Islam di mana-mana begitu ialah dia ada kesenjangan yang sangat lebar di antara apa yang ditazkirahkan dengan apa yang diamalkan. Kita tazkirahkan soal islah, rahmah, ihsan, tasamuh, toleransi. Tapi yang berlaku itu penuh dengan kebencian, hukum, kasar. Itu perbezaan. Sebab itu penghayatan itu penting. Dan gunakanlah juga kesempatan ini termasuk di kalangan keluarga hasil. Dalam ruang kelepasan Zohor untuk mengadakan majlis-majlis majlis ilmu dan tazkirah untuk mengingatkan kita. Dan manusia ini dia kadang-kadang alpah oleh itu Hidupkan budaya ini Supaya Kita diperingatkan ya. Tentunya dalam uh, Hasil 2025 ini kita menyatakan ya, Kebanggaan kita Kerana kita catat kejayaan Di antara lain juga kerana kita Punya integriti Tetapi kita juga Menggunakan kaedah dan instrumen yang lebih canggih di negara kita di antara penegasan kita dari segi dasar baru termasuk juga transformasi digital maka saudara, -saudara telah perkenalkan invoice tidak mudah saya tahu pengalamannya dan saya dalam beberapa mesyuarat poskabinet Johan ingat saya tekankan tanggung bulan Ogos kita bersebab sebab belum Ogos start sekarang nah, tak boleh tunggu ya, kerana saudara menggunakan persiapan ya. tetapi saya tahu bahawa e e-invoice itu akan memperbaiki kaedah dan mengurangkan permasalahan-permasalahan dan ketirisan dan saudara laksanakan dan uh, saya lihat juga ada pengenalan instrumen-instrumen baru yang terus direncanakan dan insyaAllah akan dilaksanakan dan akan bawa kebaikan sekali lagi untuk apa ini semua yang kita bergebut susah payah untuk menambah hasil pertamanya tiap warga negara yang wajar membayar tanpa mengira kedudukan mereka apalagi di kalangan yang maha kaya harus bayar Karena <coughs> negara kita ini aneh saya dia, lebih ramai dalam dunia politik yang nak pertahankan golongan maha kaya kalau cukai kita kata 85% terlepas hanya bayar top 15% dan mungkin beberapa kaedah kita top 10 atau top 5% itu pun kalau di parlimen hujahnya nak pertahankan saya rasa aneh tapi kalau ucapan kita ini golongan perjuangkan golongan mustazafin dan golongan miskin, fuqara wal masakin. Tapi bila cukai kalau nak tolong fuqara dan masakin dari mana hasil itu? Bukan dari langit turunnya. Dari kutipan hasil. Kita bagi banyak sekali pelepasan. Saya kaji di ASEAN, di beberapa negara Asia, Malaysia di antara bagi banyak sangat pelepasan mengelak daripada golongan bawahan dan B40 dan M40 dari membayar cukai kerana pertimbangan keluarganya, tanggungjawab pendidikannya, kesihatannya. Jadi kalau pelepasan itu banyak, hasil mesti dikumpul. Dari mana hasilnya? Dari yang mampu bayar. Mengapa harus mereka bayar? Kerana kadang-kadang golongan cerdik pandai peringkat atasan ni ya. Dia fikir kerana kepintaran dia. Tak betul sudah. Saya mengingatkan dulu so baca buku Michael Sandel The Tyranny of Meritocracy. Kan ya betul. Ada kepintaran dia. Tapi kerana suasana sekolahnya, kerana gurunya, kerana ibu bapanya, kerana sistemnya. Jadi banyak yang memberi sumbangan. Seorang korporat yang berhasil ya tentu kepintaran dia rakan-rakan dia kerani dia steno dia pada masa itu dia ya. expert dari segi IT dia tukang cucinya tukang masaknya apakah mereka tidak ada peranan sama sekali ada jadi kita harus lihat dari segi keseluruhannya jangan hanya mempertahankan golongan kecil itu dan cukai itu tidak harus terlalu membebankan. Saya setuju. Karena kalau cukai itu terlalu tinggi dan membebankan, dia tidak akan mendorong kepada penambahan produktiviti. Dan ini bukan teori baru. Dari teori zaman lampau, Abu Tarhama Ibn Khaldun dalam Muqaddimah, Syekh Waliullah Dahlawi dalam kajian dia tentang pemerintahan Mughal Islam di India, semua mengatakan Untuk apa cukai Untuk rakyat Bukan untuk pimpinan boros Dan bina mahliga Untuk pribadi mereka Kepada siapa yang harus dikutuk cukai Kepada yang mampu Yang punya hasil yang tinggi Abdul Rahman bin Abdul Rahman Khaldun Dalam mukaddimah menyatakan Kalau cukai itu mendera Orang akan lari Sama dia tipu helah Ataupun dia keluar Meniaga Di tempat lain Dan ini juga pandangan seorang Reformer Cina Wang Anshe Daripada Northern Song, Song Dynasty Yang berikan pandangan yang sama ya, Bahawa cukai itu Tidak harus menekan Atau punitive Jadi kita Mengemukakan kerangka itu. Kau salah salamai dengan Johan. Dan kerangka itu bagi saya cukup, ya, untuk mempertahankan sistem ini baik. Kemudian boleh dapat hasil untuk siapa? Untuk rakyat. Sebab itu saya tahun lalu bila memutuskan si Wan Dahlan ada KPI. Ya, lebih daripada yang diusulkan awal oleh JPA tentang penyelesaian gaji pejabat awam kerana saya kata kalau nak naik dah 12 tahun betul -betul. naik betul-betul naik 300, 400 alang-alang jadi kita naik tinggi baik berapa tambahan gaji satu tahun 10 bilion Tahun depan 18 bilion Mengapa saya confident lakukan begitu STR disebut tadi 10 bilion tahun ini lalu 13 bilion ringgit untuk 9 juta orang tahun ini Itu di antara yang tertinggi Ketimbang jumlah penduduk kita Beringankan beban golongan miskin Ya tak apalah bagi setengah orang kata oh, Kerajaan ini tidak melakukan apa-apa untuk dua perkara ini saja sudah untuk tahun ini sudah 23 bilion ringgit tambahan bukan bukan begitu ya untuk untuk STR tambah 3 bilion untuk um sistem saraan Jawab awam ini 10 jadi saudara dari mana sebagian besar setengahnya daripada so saudara jadi ucap terima kasih dan semua patut terima kasih juga kepada saudara jadi di kalangan rakan-rakan dan keluarga hasil harus tahu ya sudah pikul satu amanah kerana ada integriti dan mengelakkan kebocoran runing-runing dan dua arah ini kena kurangkan dan pastikan kaedah lebih tepat kadang-kadang masih ada lagi sedikit keterisan kemudian tahu juga untuk apa saya kata untuk satu ya, juta penyawa awam siapa lagi untuk rakyat yang miskin untuk Aisara untuk STR dan satu bilion yang saya luluskan dua minggu yang lalu di Kedah untuk pesawah padi miskin 1.9 bilion untuk Kelantan tebatan banjir kerana keluarga kita di sana terus hadapi masalah banjir dari mana? dari hasil LHDN, custom, diraja dan lain-lain jadi saudara ingatlah dan bersyukur kepada Allah SWT saudara punyai keistimewaan diamanahkan untuk melakukan sesuatu yang memberikan faedah dan nikmat secara langsung kepada rakyat dan negara sistem my invoice e juga di antara yang diperkenalkan banyak yang Dr. Butarik ni so, saya umum saya umum sikit-sikit juga -sikit kemudian dia sebar sendiri Platform digital pos percuma untuk membayar cukai dengan pendapatan atau jualan tahunan bawah RM250,000. Kemudian, My Digital ID, pilihan Single Sign On SSO untuk sistem percukaian MyTax pada 1 Januari 2025 untuk STR pada 1 Mac 2025. Dia jalan betul 1 Mac. Ya? Eh? Ini saya umum tak jalan lagi ni. Nasib baik atau putarik angguk baik yang lain itu putarik umumlah jadi saya rumuskan dengan menyatakan sekali lagi bagi pihak kerajaan keseluruhannya kebanggaan dan mendoakan kata Allah Subhanahu mudah-mudahan majoriti rakyat dan majoriti tenaga itu punya tekad yang jelas untuk menjayakan negara madani menggunakan kuasa kedudukan dan menyempurnakan amanah dengan sebaik mungkin terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh